Bismillahirrahmanirrahim. Ijtihad adalah salah satu perkara yang amat penting di dalam Islam. Kalimah al-ijtihad adalah berasal daripada kalimah jahada, bermaksud bersungguh-sungguh. Kalimah jahada itu dilihat dalam beberapa tradisi ilmu. Seperti contoh dalam tradisi ilmu fiqh, jahada itu merujuk kepada jihad, iaitu melibatkan kepada peperangan. Ada juga dalam kalangan ulama-ulama tasawuf, kalimah jahada itu merujuk kepada tazkiyatun nafs, untuk pembersihan jiwa, yang dikenali sebagai mujahadah. Di dalam ilmu yang dikatakan sebagai usulul fiqh, kalimah jahadah itu adalah merujuk kepada bagaimana seseorang ulama itu mereka mendalami Al-Quran, mereka mendalami hadis Nabi SAW dengan menggunakan disiplin-disiplin ilmu tertentu untuk mengeluarkan hukum, untuk istikhraj, untuk memastikan hukum yang dikeluarkan itu berasaskan kepada apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-ijtihad itu seperti mana yang telah dikupaskan oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, bahawasanya ijtihad itu dilihat pada dua perkara. Yang pertama adalah al-ijtihad al-insya'i, iaitu merujuk kepada satu perkara yang tidak pernah wujud pada zaman wahyu, tetapi keperluannya wujud pada zaman sekarang, maka memerlukan kepada pandangan ulama. Yang keduanya adalah ijtihad al-intiqai, iaitu pandangan-pandangan yang telah dikeluarkan oleh ulama-ulama terdahulu. Lalu datang ulama kemudiannya, mereka memilih pandangan yang lebih kuat, maka itu dinamakan sebagai al-ijtihad al-intiqai. Al-Imam Syatibi rahmatullah alaih, seorang ulama daripada Andalusia, telah menyatakan dalam kitab beliau Al-Muwafaqat, al-ijtihad itu terbagi kepada dua. Yang pertama dia disebut sebagai al-ijtihad fi fahmin nusus, iaitu ijtihad dalam memahami nas. Yang keduanya adalah al-ijtihad at-tanzili, iaitu ijtihad dalam mengadaptasikan hukum yang telah diputuskan oleh ulama-ulama terdahulu ke dalam situasi masyarakat tertentu. Ijtihad fi fahmin nusus mempunyai syarat-syarat yang ketat. Seperti contoh dalam memahami bahasa Arab dengan mendalam, iaitu mengetahui grammar Arab, mengetahui saraf dalam bahasa Arab, mengetahui sastra-sastra Arab, dan juga mengetahui ilmu mantik dan sebagainya. Tetapi dalam memahami ijtihad dalam kerangka tanzil, dalam mengadaptasikan hukum, dia tidak memerlukan kepada kepakaran bahasa Arab yang mendalam. Dia tidak perlu kepada mengetahui sastra Arab yang mendalam, tetapi cukup mengetahui pandangan-pandangan ulama yang telah ada, dan untuk mengadaptasikan pandangan itu dan implikasi adalah memberi kemaslahatan kepada rakyat, yang diistilahkan oleh sebilangan ulama seperti Dr. Abdullah bin Bayyah sebagai ahlus sina'ah, iaitu orang yang mempunyai kemampuan untuk mengetahui isu-isu tertentu dan mengadaptasikan hukum itu dalam masyarakat. Walau bagaimanapun, kalau kita perhatikan, konsep jihad di dalam Islam itu adalah mendapat pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan semata-mata dengan kekuasaan, kekuatan seperti qital dalam peperangan, tetapi ada daripada sudut yang lain dinamakan sebagai intelektual, iaitu perbincangan-perbincangan yang berbentuk keilmuan, dan itu juga boleh dikatakan sebagai jihad, dan ia di bawah maksud perbincangan al-ijtihad. Allahuakbar.